Bangalai orang,
Lo ra tiba-tiba lang lagi kamu pokoknya lo dah tiba-tiba lang mama ngecek sama gondang dah gondang kat rumah dah dah kiko je dah takpe dah. Di bari tanda oi mamam kini nambe nani ananatan mamam kini nambe nani ananatan mamam kini oi nana Di kaya kaya la da
Amar agora.
Ini lagi kece kan. Wan, kopi katen kan ambil sih Wan. Kopi jago lo lah. Kopi yonya lah bagus enak kok. Si itu enak aja lah Wan. Diberikan lah tanda anyo malam ini. Diberikan lah tanda anyo malam ini. Biarlah takdir Thank you.
Tekan tu ni sama pulang je supik. Ni. Pulang abek. Tekan tu ni. Supik pulang. Kau nak tolak mana lah. Kau awak je boleh kau kan. Oi. Ha? Tak. Di rumah. Di rumah pulang supik. Ha? Dia kau kawan tak ada ni. Nah, di makak tu tadi. Ba, tu nak tengok lagu. Sorry, buat ilah dah. Hek salong bagi nak? Tak, buat ilah dah. Betul. Ilang apa, stay sorry dah. Pandai nak dah. Ajai tak dolah. Kau layan atau berdiam.
Yeah, guys.
Oi malaki rosana sai kito bagura usamantaro pado baba londa sul baparang miranca itia ayo topatiarum
Banyak yo.
Lapo ya? Ipa tu pun lapo ya? Ini orang mudik punya dokek je lah. Thank you.